Kalau rindu, kenapa Daddy tak balik? Dah lama dah Elsa tunggu Daddy. Elsa asyik nampak muka Daddy je. Tapi Elsa tak pernah jumpa Daddy. Elsa nampak. Abang Izzah. Sorry lah. Lu tak tahu tadi tu Abang Izzah. Sekejap, lu. Lah, dah besar lah. Dulu sana je. Macam itulah jadi kau dah 8 tahun tak jumpa. Ini kalau awak tak kisah, boleh kita duduk? Saya kisah. Saya dengan klien saya sekarang. Tak apalah. Lu settle lah. Kau pergilah, Abang Izzah.